Sedap tak kita dua satu yang. Tak. Ha. Sudah tiga lah kita punya apa ni. Nanti kita ni boleh bayangkan. Tak jumpa ibu tu tak kan? Okey, habis. Jadi sedap ni ane meh dah. Okey, okey. Jadi RM50,000 ni. Yang RM50,000 ni kita panggil DBI Home. DBI Home ni ada 6 design. Harga sebenarnya satu kaki RM150,000 kali dengan RM1,000 RM150,000. Jadi RM150,000 ni kita buat promosi untuk 120 orang yang terawat. Kita jual harga satu kaki RM50,000. RM50,000 sahaja. Dengan syarat, 3 syarat. Yang pertama, ada tanah sendiri. Kalau tak ada tanah, tak logik rumah RM50,000. Kita buat rumah ni harga kos kita RM80,000. RM80 sekaki. Yang kedua, dia mesti ada duit. Dia tak ada duit bang. Contoh, dia tak ada duit tapi dia nak beli RM50,000. Tak boleh lah kan. Dia ada duit tapi dia tak confident. Dia kena bayar RM100,000. RM100,000 ni 2 bulan dah siap. Satu lagi, dia nak bayar staging. Dia tengok rumah kita ni lawak tapi dia nak bayar staging. Kita nak bayar sikit-sikit lah, dan aku kena tipu. Bayar 10%, naik tapak, bayar 40%, naik dinding lah. Boleh, tapi harga lesa lah. Harga asal. Tak dapat lah harga RM50,000 tu. Harga RM120,000 lah. Banyak adik, nak murah. Nak bagi harga promosi, nak bayar pula 4 kali kan. RM50,000 tak ada, jangan buat rumah. Kan, RM50,000 tu orang buat garaj kereta je. Betul tak? Kita pantul siap-siap lah. Jadi, bila buat RM50,000, yang ketiga pula syarat dia, boleh menunggu. Dia boleh tunggu 6 bulan, paling minimum. Tempoh pembinaan dia, paling lambat 12 bulan. Kerana apa kena menunggu? Sebab kita pakai sistem DBI Home. Ada sistem DBI Home pun. Kalau dapat boleh itu, okey. Satu, RM50,000, kita buat rumah ni. Lepas tu, ada seorang buat rumah ni. Ada ni seorang buat rumah ni. Tapi, bukan semua orang Hanya terhad pada 120 orang. Jadi yang last tu macam mana pula? Last tak ada. Yang 120 tu, macam mana nak backup? Yang first ni dia backup yang second group. Last group tu? Last group tak ada backup. Dia akan dibuat dengan duit yang sewa beli jadi. Okey. Tu paling tak ada. Okey, tak apa macam ni. 1, 3, 9, 27. Faham tak? Haa, betul. 1, 3, 9, 27. Betul? Betul. Campur 81 berapa? 120 lah. 120 ni RM50,000. Habis mati 120 ni. Bapa 120, 120 kali 3, 243 lah. 243, RM100,000 beli rumah dengan kita. Saya pun beli. Dia bayar RM50,000, cukup 3, kita buat rumah, dia bayar kita tiap-tiap bulan RM600, 7 tahun. Faham tak? 7 tahun tu lah yang backup ni. Sistem takkan mati. Contoh dia, PS tu. Dia boleh yang lelah-lelah tu. Apa tu niat tu? Niat tu dulu dah tali 243 tu. Jadi harga waktu tu. Tapi lama lah tunggu. Lama lah. Tak boleh cukup 43. Kalau tak boleh tunggu.